Hi guys, welcome back to Buka Gadget. Ini adalah Honor 70, penerus kepada Honor 50. Dari segi performance mungkin tak banyak sangat dia upgrade, tapi ni dia punya kamera dah bukan calang-calang kamera lagi dah. Sony IMX800, smartphone pertama di dunia yang menggunakan sensor Sony IMX800 ni. Kalau sebelum-sebelum ni banyak smartphone flagship yang menggunakan sensor Sony IMX766, tapi dekat smartphone mid-range-nya si Honor ni menggunakan Sony IMX800 dan harga jualan dia tak terlalu mahal ataupun tak terlalu murah. Dia in the middle lah, RM1,999 sahaja. Sangat berbaloi bagi seorang yang cari smartphone dan mempunyai kualiti kamera yang tinggi. Baiklah, tengok daripada segi hardware pun dah sangat meyakinkan. 54 megapiksel kamera utama yang gunakan sensor Sony IMX800, 50 megapiksel untuk kamera ultra wide dan ianya juga boleh digunakan sebagai kamera makro. Lepas tu 2 megapiksel kamera depth dan kamera selfie dia 32 megapiksel. Alright, inilah smartphone pertama yang menggunakan Sony IMX800 dan aku sentiasa mempunyai harapan yang tinggi untuk kualiti kamera dekat smartphone Honor. Seperti yang kita tahu, Honor memang sentiasa berikan kamera yang terbaik lah untuk smartphone dorang. Okey, kita mulakan dengan kamera utama dia. Untuk situasi cukup cahaya macam ni memang bukan ujian sebenar lah untuk smartphone ni. Tapi apa yang dihasilkan sangat cantik, detail tajam, dynamic range pun sangat baik. Dan apa yang aku paling suka adalah fungsi HDR dia. Dia akan enhance gambar jadi lebih cantik, bukan dari segi cahaya je, tapi dari segi detail pun dia jadi lebih baik. Untuk situasi kurang cahaya pula, kat sini adalah kelebihan dan juga kekuatan dekat smartphone Honor 70 ni. Sepanjang gunakan phone ni untuk ambil gambar pada situasi low light, aku dah rasa macam pakai smartphone flagship sebab kualiti yang diberikan memang cantik. Warna dan detail dapat dijaga dengan baik, noise pun kurang. Memang nice lah dia punya kamera untuk situasi yang kurang cahaya. Mesti korang pelik kenapa aku puji sangat kamera smartphone ni. Itu sebab sepanjang aku buat review smartphone, memang jarang nak dapat smartphone yang harga bawah 2000 tapi mempunyai kualiti kamera yang secantik macam ni. Dia tak selevel dengan mid range dah. Dia boleh katakan atas sikit daripada mid range tapi bawah daripada flagship. Boleh faham tak? Baiklah, untuk kamera ultra wide yang bersaiz 50 megapiksel ni pun dapat berikan hasil yang baik. Yang paling penting, distortion terjaga dengan elok, terjaga dengan baik. Dan dekat kamera ultra wide ni juga dia merangkap sekali dengan kamera makro. Jadi bermakna kamera makro dekat phone ni ialah 50 megapiksel. Mesti korang selalu dengar kamera makro ialah 2 megapiksel. Tapi dekat Honor 70 ni dia punya kamera makro ialah 50 megapiksel. Dan sebelum-sebelum ni aku adalah seorang yang sangat benci kalau smartphone yang mahal ada kamera makro 2 megapiksel. Aku rasa tak payah letak 2 megapiksel pun tak apa. Aku takkan guna pun dia punya lensa tu. Tapi dengan adanya 50 megapiksel dekat Honor 70 ni, dia jadi lain sikit lah. Dia jadi game changer dan dia dah ubah persepsi aku tentang kamera makro. So sepanjang gunakan kamera makro dekat Honor 70 ni, memang sentiasa dapat hasil yang baik lah. Dia punya kamera makro ni sentiasa buat aku impress sebab dihasilkan gambar yang lebih terperinci, gambar yang lebih detail. At the same time dia berikan kualiti gambar yang baik. Dan untuk kamera selfie dia pula pun sama, dapat hasilkan gambar yang cantik juga. Skin tone dalam keadaan yang baik, cuma dia kurang natural sikit. Walaupun aku dah off fungsi beauty semua tu, tapi dia masih tak nampak natural sangat. Untuk rakaman video pula, dia boleh merakam sehingga 4K 30fps untuk kamera utama, tapi kamera selfie cuma boleh rakam pada 1080p 60fps. Dan satu kekurangan dia tiada OIS. Phone ni dia tiada optical image stabilization. Tapi guys, langit tak selalunya cerah, awan tak selalu mendung. Itu sebab smartphone ni dia ada dual EIS. Dia ada dual electronic image stabilization. Bagi aku itu pun dah cukup untuk jadikan video dekat smartphone ni lebih steady dan lebih stabil.
Jadi secara keseluruhan aku sangat impressed dengan performance kamera dekat Honor 17 ni, sebab dia berikan pengalaman yang berbeza lah dekat sebuah smartphone mid-range. Dia punya quality kamera tu memang beza dengan smartphone mid-range yang pernah aku cuba. Dan kelebihan Honor 17 ni bukan terletak pada performance kamera je, tapi dia punya design ni pun cukup menarik. Dengan menggunakan symmetrical slim design dan asymmetric dual ring camera, cukup buatkan si Honor 17 ni mempunyai design yang mewah. Bagi yang suka show off kecantikan phone korang, bolehlah pilih yang ni, Crystal Silver. Tapi bagi yang tak suka show off, suka yang santai-santai je, boleh pilih yang Emerald Green atau Midnight Black. Dan dia bukan saja mewah, phone ni juga tergolong ringan, yang mana berat dia cuma 178 gram sahaja. So, setakat ni smartphone ni mempunyai performance kamera yang padu dan design yang mewah. Baiklah, beralih ke bahagian depan dia. Kat depan ni pun ada benda yang mewah jugalah, which is dia punya screen ni pun cukup mewah. Dengan menggunakan screen yang berjenis OLED, resolusi Full HD+, ada HDR10 dan mempunyai 120Hz refresh rate. Secara matematiknya, dengan teknologi yang ada dekat screen dia ni, memang dah sangat mencukupi untuk kita layan movie ataupun main game. Dekat screen dia juga ada teknologi fingerprint in display dan dia punya respons cukup laju. Baiklah, last but not least ialah performance dia. Macam di awal video tadi, aku ada mention yang performance dekat Honor 17 ni dia upgrade tak banyak sangat. Dekat Honor 15 sebelum ni dia menggunakan chipset Snapdragon 778G, tapi dekat Honor 17 ni dia menggunakan Snapdragon 778G Plus. Dia ada plus dekat belakang dia. So performance dia taklah ketara sangat sebab bukan dia gunakan 8 series punya Snapdragon. Tapi apa yang ada dekat Honor 17 ni bagi aku dah sangat mencukupi untuk jadikan dia sebagai daily driver. Nak scrolling, nak multitasking, semuanya terasa lancar je sebab dia ada 8GB RAM. Dia punya internal storage pun besar, 256GB. So sepanjang gunakan Honor 17 ni memang dah sangat cukup lah. Aku tak ada masalah untuk performance dia. Tapi kalau bercakap pasal gaming, kat situ okey juga untuk gaming sebenarnya. Tapi disebabkan aku dah selalu pakai smartphone flagship, so adalah rasa kurangnya dekat dia punya performance. Itu sebab aku dah selalu pakai smartphone flagship. Tapi tak fair lah kalau aku nak compare dia dengan smartphone flagship, sebab ini adalah smartphone mid-range. Cuma apa yang aku boleh bagi tahu, dia punya performance ni dah cukup okey. Dia akan going well untuk korang buat apa saja dekat Honor 17 ni. Dan sepanjang gunakan Honor 17 ni sebagai aku punya daily driver, aku memang tak pernah hadapi masalah dengan dia punya bateri. Bateri sebesar 4800 mAh ni pun dah sangat mencukupi lah untuk kegunaan seharian. Dia punya pengecasan pun cukup laju, 66W. Baiklah, kesimpulan dia, dengan tanda harga RM2,000 kurang RM1 ni, RM1,999, korang akan dapat sebuah smartphone mid-range yang mempunyai quality kamera yang sangat cantik. Dia punya quality kamera ni memang another level lah berbanding dengan smartphone mid-range yang lain. Kamera utama cantik, low light dia pun lawa, ultra wide 50MP pun sangat cantik. Jarang tau smartphone mid-range ada 50MP untuk kamera ultra wide. Selalunya korang akan dapat 12MP ataupun 8MP untuk kamera ultra wide. Tapi dekat Honor 17 ni dia ada 50MP untuk kamera ultra wide dan juga kamera makro pun 50MP. Bukan calang-calang lagi dah dekat dia punya kamera ni. Jadi untuk kamera dia memang top notch untuk sebuah smartphone mid-range. Apa yang aku boleh katakan, setakat ni ini adalah sebuah smartphone mid-range yang memiliki kamera yang terbaik yang ada dekat pasaran bawah RM2,000. Untuk performance dia, macam aku cakap tadi, dia just nice je, tak terlalu power sangat pun sebab dia menggunakan 778G Plus, tapi sangat mencukupi untuk kegunaan harian. Serius, korang takkan ada masalah dengan performance dekat Honor 17 ni. Untuk design dia memang dah sangat trendy, sangat cantik. Design yang macam pernah tengok, korang mesti pernah tengok design macam ni. Kalau tahu design macam smartphone apa, boleh komen kat bawah. Korang tahu kan smartphone apa. Alright, so namanya saja video untuk review Honor 17 ni. Satu kata untuk Honor 17 ni, sangat berbaloi untuk korang beli. Alright, jumpa lagi next video.
Jangan lupa apa? Tekankan like dan juga subscribe channel Bulu Gadget. Assalamualaikum dan bye-bye. Peace.